Assalamualaikum semua. Okay guys, so hari ni aku ada shopping sikit dekat Impulse. Set yang baru, Pokemon Go, Mewtwo versus Melmetal Tin, 5 Alolan Executor, 5 pack Alolan Executor, dan juga satu set Team Mystic, Instinct dengan Valor. So dia tak jual asing-asing, so korang kena beli sekali 3 by set. Aku ada beli juga a few pack Evolving Skies, Fusion Strike. So aku dah buka awal-awal dulu, so nanti aku akan review apa yang aku dah dapat. Alright. Alright, okay. So ini adalah box untuk Alolan Executor. Dia orang jual RM89 untuk satu box. Ada 4 booster pack dan juga satu promo card, promo card besar, satu kecil dan juga satu besar Executor. Dan juga untuk Team ni diorang jual buy 3 tau untuk satu set. Harga dia RM429. Korang tak boleh beli asing. So nak tak nak kena ambil satu set ni sekali 3. Satu kotak ada 6 booster pack. So 6x18 dapat 18 pack. Dan juga ada promo card spark. Alright. So untuk ini pula harga dia RM170. Okay. Mewtwo versus Melmetal. Dapat 2 booster pack sahaja. Nanti kita akan buka. So aku akan buka untuk Alolan Executor dulu. Untuk team aku rasa aku akan simpan dulu. Alright. So kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Alright. So kita ada 22 pack. Alright, so kita akan buka. Agak nervous sikit. Dia punya grafik dia memang cantik. Alright, so pack yang pertama. Gigil ni, gigil. Oh no. Alright. Aku tak sure kalau black border untuk Pokemon Go ni. Selalu kalau yang before ni, Fusion Strike ke. Kalau black border means korang dapat yang best-best lah kan. Alright, 1, 2, 3, 4. Ke belakang. Alright. Energy Metal, Lunatone, Pokestop, Leo Module, Bulbasaur, Magikarp. Alright. Nice eh, sebab ada logo kat sini Pokemon Go. Melton, Eevee, Pikachu. Wow, cantik eh diorang punya design. Ada kasut pula, Converse. Alright, not bad.
stress and no. Pikachu Holore. Alright. Pack yang kedua. Energy slow bro, nggak slow pop slow bro. Okay, Lunatone, Chansey, Charmander, Eevee, Newmel, Alolan Raticate, Tranquil, Lumodule. Oh okay apa ni? Alright, Metal. Aku tak tahu value dia berapa, nanti aku akan check. Alright, not bad. VMAX. Okay, pack yang ketiga. Ponychar je lah eh. Okay, nampak something. Speedoo, Magikarp, Onix, Eevee, Newmel, Chandela. Oh, Dragonite. Oh, not bad. Okay, Vista. Tak tahu pun value dia berapa, nanti aku akan tengok. Oh, not bad. Nampak tangan gigi lo. Alright, not bad. Steelix. Oh, okay, ni kot untuk korang. Ambil. Okay, pack yang keempat. Larvita, Natu, Bipom, Bibarel, Etiquette. Okay, just cuma reverse holo je. Goalie support. Alright. Alright. Spinara, Bidoof, Rattata, Wimpod, Pikachu, Blanche. Aku tak tahu. Kuli support, okay. Tak ada apa. Camera, pack incubator, Wattodal, okay. Pack seterusnya, please bagi aku yang senang sikit. Spinara, Pikachu, Wimpod, Bidoof, Bulbasaur. Okay, something ke belakang. Sylveon. Oh, cantik eh, dia punya reverse holo. Okay. Chonkelderby. Alright, tak tahu value dia berapa juga. Okay. Energy Grass, Slowbro, Cinderella. Okay, not bad. So far so good. The 3. Okay, aku nampak something, so kita buat trick. 1, 2, 3, 4. Okay, aku nampak kat hitam. Agak nebel sikit. 1 Slowbro, Lunatone, Larvita, Aipom, Spinarak, Rattata, Wimpod, Eevee reverse holo, dan juga apa ni? Oh, Dragonite. Oh lain eh, Dragonite V dengan Dragonite Vista. Okay, not bad. Alright, pack seterusnya. Alright, see something. No, tak ada. Natu, Slowpoke, Bibarel, Spinara, Bidoof, Reverse Holo, Larvita. Oh, Venusaur. Okay, cantik. Not bad. See that? Okay. Guitar, Cinderella, Slowbro. Banyak lah Slowbro. Okay. Please bro, Mewtwo. Mewtwo tu macam, yang baru tu macam kat Times Square. Dia punya gambar memang cantik gila. Alright.
mix ni. No, Venusaur lagi. Alright. Oh, Pikachu reverse holo. Alright. Venusaur tak ada apa. Okay. Kita buat laju je lah eh. Oh, Blastoise. Tak silap aku benda ni mahal juga. Reverse Holo. Tak tahu yang mana satu. Sylveon. Okay, not bad. Alright. Nothing. Ibisaw. Oh, Ibisaw cantik juga. Alright. Okay, something. 2, 3, 4. Oh, apa ni? Fuh. Okay, Vista, something. Fuh. This something. Pokestop. Camera. Zatu. Eevee. Dia cantik eh, sebab dia gambar dengan real life nya. Okay. Newmel. Raticate. Tranquil. Larvita. Jandela. Reverse Holo. Ui. Okay, okay. Apa ni, apa ni? Executor B. Alright, not bad. Aku tak tahu value dia berapa, nanti aku akan check juga. Okay. Okay, Eevee. Reverse Holo. Call support. Ivysaur, oh nice, cantik. Okay, Snorlax. Wow. Okay, not bad. Snorlax. Ivysaur. Pokita, Wattle. Okay, still ada 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 lagi. Alright, so jom kita buat cepat. Okay, yang kau nak habis. No, tak ada. Just new module reverse holo dan juga Lapras. Okay, nothing, tak ada apa. Okay, something. Oh, sorry. 2, 2, 3, 4. Okay, please. Mewtwo, please. Vista. So, kalau korang dapat ni, means something yang best lah. Zatu. Belanja. Aku pun tak tahu pronounce macam mana. Belanja, belanja, belanja. The module. Magikarp. Onix. Eevee. Newmel. Raticate. Natu. And ish. Oh, apa ni? Oh, Mewtwo Vista. Okay. Rainbow. Not bad. Macam mahal je, tak sure, nanti aku check. Back, okay, centering. Centering, okay. Oh, gigil. Alright. So, pack seterusnya. Not bad, dia punya pull rate dia agak best juga. Bukan macam Fusion Strike yang kedekut tu. Jadi lah banyak mana dapat. Okay, ni something juga. Alright. This, okay. So, 2, 3, 4. Oh, terbalik, sorry. Energy. Camera. Plancha. Unfazen. Wait, apa ni? Error ke? Airform. Wait. Bidoof. Magikarp. Onix. Eevee. Airform. Oh, okay. Oh, Mewtwo Vista, okay. Wait. Banyak dapat best-best ni. Alright, tak tahu market dia berapa. Okay, centering cantik. Tak ada, macam tak ada floor. Okay. Alright. Oh, not bad lah. Banyak best-best. Okay, so next. Oh, ya, ada lagi lah. Okay.
please, something. Low module, pupita, chancy, MB pump, slowpoke. Oh, comel lah slowpoke dia. Berak ke apa tu, tak tahu, not sure. Okay, onyx, chamander, bidoff, sylvia, oi, nothing eh. Right. Alright, that's it. Yarados. Aku ingat kan dapat Vista ni dapat best. Punya ada juga River Solo je. Okay, tak apa. Alright, next pack. Ada lagi 4 pack lagi. Oh ya, ada best. 1, 2, 3, 4. Alright. Bismillah. Vista. Tolong jangan pegang aku. Solrock. Ariados. Chameleon. Oh, nice. Cantik. Pikachu. Sumpah ni cantik gila sebab dia jalan dengan real life punya orang. Squirrel, Melton, Bidoff, Magikarp, Steelix. Okay, apa ni? Please. Hmm, apa benda ni? Tak apa, tak apa. Okay. So ada dua duplicate. Aku nampak something lagi. Alright, energy, Unfrozen, Solrock, Low Module, Bidoff, Magikarp, Bidoff, Onyx, Eevee. Banyaknya River Solo Chandela ni. Okay. Oh, Mewtwo V, okay, not bad. Banyak ni, Mewtwo kira ada 3, satu Rainbow, satu Vista dan juga satu V. Okay. Kira hit jugalah ni, banyak. Not bad. Aku just chase card aku. Okay, ni nothing. Solrock, Venusaur. Okay, cantik. Okay, saya tinggal 2 pack lagi. Okay, kat aku adalah Mewtwo V tu yang macam dekat. Alright. Something ke? Tak ada, Sylveon. Alright, nothing. Energy, Sylveon, Tranquil, TV. Alright. Nothing. Okay, sorry guys, sambungan. Sorry, handphone tu yang pitch naik. Terpaksa kena berhenti. So, last pack. Please, last pack. Mewtwo. Dekat Times Square. Please. No, nothing. Okay, Snorlax je. Alright, River Solo, Blastoise. Okay. Snorlax, alright. Alright, so pack yang aku dah buka kat kereta tadi, aku memang tak sempat nak ambil video. Aku beli 20 Evolving Skies dan juga 31 Fusion Strike. Okay, apa yang aku dapat, yang aku hit untuk Evolving Skies, aku tak tahu kenapa luck sangat hari ni. Aku dapat Duraludon VMAX. Okay, Inteleon. Okay, Leafeon V, Sylveon V, Volcarona, Gyarados, Leafeon. Leafeon ada 2 ke tadi? Oh, Leafeon ada 2. Okay. Duplicate, Snorlax, Golurk, Espeon V dan juga Rayquaza. Aku ingatkan Rayquaza yang nilai 1000 tu punya, bukan ni V je, bukan VMAX. Okay, so not bad. Not bad at all. Alright, ni untuk Evolving Skies dan juga untuk Fusion Strike. Lagi hit gila, 31 pack. Okay, Greedon V, Chili and Chillin and Crest, Red Hot Chili Peppers. Okay, Chandelier V. Macam mana nak cakap ni,
Sendaconda. Alright, okay, okay. Sekejap dulu. Italian B-Max. Okay. Macam ada lining. Lining. Tak ada mood. Okay, so V-Max. Miu V-Max. Cantik gila eh. Miu V-Max. So, market untuk ni sekarang dalam RM100. RM100 lebih sikit. Okay, then tempat seller BV. Ini market dalam RM130. Okay, and the last yang paling hit. Miu V-Max. Ni market $90 lebih dolar USD dalam $400 ni. Ni apa yang aku beli dalam 31 pack Fusion Strike lah. Dapat Miu V-Max. Okay, centering pun not bad. Alright, so thanks for watching untuk video pull yang first aku ni. So next time aku akan pull pula untuk team 3 ni, team Mystic, team Valor dan juga team Instinct. InsyaAllah aku akan buat sebaik mungkin. Terima kasih kerana watching, subscribe jangan lupa, okay. Terima kasih. Bye.